الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الْعُقْدَةَ من لساني يفقه قولي اللهم يسر ولا تعسر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Alhamdulillah Syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dengan limpah kurnia, rahmat, kasih sayang dan inayah daripada Allah subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah Pada malam ini sekali lagi kita sama-sama Dapat ditempatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala pada sebaik-baik tempat dan mudah-mudahan Allah jualah yang menempatkan kita juga pada sebaik-baik tempat di akhirat kelak di sisi Allah Subhanahu wa taala insyaallah tuan-tuan puan-puan hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati sekalian sebagaimana pertemuan dan perjumpaan kita pada malam bulan Ramadan yang lalu kita telah mengisi sebahagian daripada tazkirah dan kerohanian kita berkaitan dengan akidah yang benar kepada Allah Subhanahu wa taala begitu juga dengan pembahagian umurun musliha iaitu hubungan seorang insan manusia dengan tuhannya dengan penciptanya Allah Subhanahu wa taala dan kita juga menyentuh tentang umurun munazimah yaitu berkaitan dengan hubungan seorang hamba dengan hamba yang lain dan kita juga berbicara pada ruangan seterusnya berkaitan dengan berpuasa di bulan Ramadan dan hubung kaitnya dengan penurunan wahyu yaitu Al-Qur'an yang suci yang mulia kalam Allah Subhanahu wa taala pada malam Lailatul Qadar dan ini tidak lain dan tidak bukan ialah bertujuan untuk mencapai tahap maqam ataupun kita sebut martabat manusia-manusia yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala dan insya Allah pada malam ini kita akan menyentuh tentang konsep takwa dan hubungannya dari sudut petunjuk dan hidayah Al Quran yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada manusia. Jadi secara ringkas malam ini saya akan membacakan awal surah Al-Baqarah Iaitu ayat yang pertama daripada Uh, sampailah kepada ayat yang kelima yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman a'udzu billahi minasy rajim bismillahirrahmanirrahim alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُقِنُونَ أُولَائِكَ عَلَاهُمْ دَمُ رَبِّهِمْ وَأُولَائِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ سورة البقرة ayat yang pertama sampailah ayat yang kelima di dalam ayat pertama alif lam mim dalam perbahasan ulama-ulama tafsir alif lam mim dikenali ataupun diklasifikasikan sebagai huruf-huruf muqattaah yakni huruf-huruf yang terpotong huruf-huruf yang terkerat ataupun huruf-huruf yang tercerai kita tidak mengetahui dan memahami maknanya yang sebenar kecuali kita dapat memahaminya dengan petunjuk daripada Allah ataupun ada pemberitaan dan pemberitahuan daripada hadis-hadis sahih yang dinisbahkan dan disandarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebagaimana yang disebutkan di dalam muqaddimah tafsir Imam Al-Qurtubi adanya berlaku perbezaan dan khilaf di kalangan ulama-ulama yang mana ada di kalangan mereka yang mentakwilkan hal tersebut bagaimanapun ada pandangan daripada Imam Ash-Sha'bi begitu juga dengan Imam Sufyan as sauri serta ahli-ahli hadis daripada kalangan muhaddisin yang mengatakan bahawa sesungguhnya huruf-huruf muqattaah ini tidak diketahui maknanya kecuali Allah Subhanahu wa taala tetapi kita wajib beriman kita wajib percaya bahawa huruf-huruf muqattaah ini juga termasuk di dalam kalam Allah firman Allah termasuk daripada ayat-ayat Al-Quran dan kita wajib beriman dengannya bukan membiarkannya begitu sahaja walaupun kita tidak memahami maknanya baik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam konteksnya sendiri tidak pernah menyebutkan makna-makna ataupun tafsiran bagi huruf-huruf muqattaah ini kepada para sahabat baginda begitu juga di kalangan sahabat tidak ada nas ataupun pemberitahuan, pemberitahuan yang pernah disebutkan ataupun dinyatakan bahawa mereka meminta tafsiran daripada Rasulullah berkenaan dengan huruf-huruf muqatta'ah ini. Jadi di sini memaknakan kepada kita, tentu di antara kita ada yang bertanya, Bukankah Rasulullah ini sebagai seorang Rasul, utusan daripada Allah adalah berhak bagi Rasulullah untuk memberikan tafsiran bagi setiap ayat-ayat yang turun daripada malaikat Jibril alaihi salam kepada Rasulullah ya dari satu sudut memang menjadi tugas menjadi amanah dan tanggungjawab Rasulullah untuk menerangkan isi-isi kandungan al-Quran memberikan tafsiran-tafsiran tertentu kepada ayat-ayat Al-Quran yang diturunkan kepada baginda serta memperincikan hal-hal yang berkaitan dengan Al-Quran. Tetapi di dalam mempelajari tentang huruf-huruf muqatta'ah ini secara umum dapat difahami ialah ada benda yang diberitakan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kita sebagai manusia hamba Allah ini memahami dan mengetahui hal tersebut dan ada benda yang diselindungkan oleh Allah yang disembunyikan oleh Allah atau dengan kata lain menjadi rahsia Allah. Di sini juga memberikan makna, kefahaman dan faedah kepada kita setiap ilmu. Yang dimiliki oleh kita, yang dipelajari oleh kita adalah bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada benda yang diberikan oleh Allah ni supaya kita kenal, supaya kita faham, supaya kita tahu. Dan ada benda yang apabila dia tidak diberitahukan oleh Allah, maka kita tidak tahu. Bila tidak diberikan kefahaman oleh Allah, maka kita tidak faham. Jadi janganlah kita bertindak lebih-lebih ataupun dengan kata lain untuk memahami dan membahaskan ayat-ayat ataupun sifat huruf-huruf muqatta'ah ini. Kerana dia tidak diberitakan secara jelas Daripada Allah berkenaan dengan makna dan penafsirannya begitu juga tidak ada penisbahan daripada hadis-hadis Rasulullah berkaitan dengan penafsirannya. Jadi kita tinggalkan hal tersebut menjadi rahsia Allah Subhanahu wa taala. Zalikal kitabu la raiba fihi hudallil muttaqin. Dan kitab itu yakni Al-Quran la raiba fihi tidak ada sebarang syak tidak ada sebarang keraguan padanya hudal lil muttaqin dan dia menjadi hidayah ataupun petunjuk kepada manusia-manusia yang bertakwa di dalam ayat ini sebagai contoh Allah menggunakan kalimah zalikal kitab Sedangkan makna zalika di dalam bahasa Arab bermaksud itu kitab itu. Jadi sepatutnya mungkin kita beranggapan bahawa kenapa Allah Subhanahu wa taala tidak menggunakan lafaz hazal kitab iaitu kitab ini kitab yang tengah kita pandang kitab yang per, uh, tengah kita tengok, tengah kita baca, tengah kita telah ah, ni, kitab ni tetapi digunakan frasa ataupun kalimah zalikal kitab merujuk kepada kitab itu. Jadi ada perbahasan yang panjang juga di kalangan ulama-ulama. Walau bagaimanapun kita membawakan beberapa perkara yang dibahaskan. Antaranya yang pertama ialah Apabila digunakan kalimah zalika ini akan menunjukkan dari sudut bahasa akan kehebatan akan kemuliaan akan ketinggian sesuatu perkara. Jadi bila disebutkan zalikal kitab kepada al-Quran dia nak menunjukkan kemuliaan al-Quran. Dia nak menunjukkan ketinggian dan kehebatan al-Quran itu sendiri. Itu antara bahasan yang diberikan oleh ulama. Yang kedua, ada pandangan daripada ulama kenapa disebutkan zalikal kitab. Kerana pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih lagi belum diguna pakai alkitab ini dalam bentuk mushaf seperti ini. Zaman Al-Quran turun pada Nabi Muhammad ni Quran belum dibukukan macam ni Belum dikitabkan macam ni Jadi kalimah Zalikal Kitab itu Yang menunjukkan jauh itu Adalah merujuk kepada kitab Merujuk kepada wahyu Merujuk kepada Al-Quran Yang sedang berada di langit dunia Yang kita bahas yang disebut Baitul Izzah jadi yang lengkap 30 juzuk, yang sempurna 30 juzuk. Jadi penggunaan kalimah zalikal kitab, kitab tu tu merujuk kepada Quran hak sempurna, hak berada di langit dunia ataupun disebut Baitul Izzah, bukan kepada merujuk kitab yang macam ni. Sebab zaman Nabi, ulama yang berpandangan dalam pandangan ni dia kata Nabi tak guna mushaf lagi pada masa tu. Dan begitu juga kalau kita nak sebutkan benda ni ini menunjukkan bahawa kalau nak kata kitab macam ni bermakna al-Quran masih belum sempurna kerana ayat ni bukanlah ayat yang terakhir kalaulah kita katakan sebagai contoh ayat-ayat dalam Quran sebelum ni dah turun dah ni ayat yang terakhir boleh lagi kita ambil kira lengkap dah sedangkan ayat 1 hingga 5 ni bukan antara ayat yang terakhir Bagaimana nak disebutkan Quran yang lengkap kerana masih ada lagi ayat-ayat yang belum diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu antara beberapa perbahasan mengenai kalimah zalikal kitab. Baik. La raiba fihi. Tidak ada syak, tidak ada keraguan padanya. Yang dimaksudkan tidak ada syak atau keraguan di sini ialah merujuk ke bahawa al-kitab wahyu ataupun al-Quran ini benar-benar datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun malaikat Jibril dia bertindak sebagai wasilah sebagai penyampai ayat-ayat tersebut untuk diturunkan kepada Nabi Muhammad, tapi ayat-ayat al-Quran ini bukanlah aslinya daripada Jibril bukan asli daripada Jibril dan ayat Al-Quran ini bukan maksud asli itu maksudnya ayat Quran ini bukan daripada Jibril bukan nak menafikan nak tolak Jibril itu sampaikan wahyu nak habak Jibril pun ambil daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran ataupun wahyu ni bukan kalam Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hanya bertindak sebagai utusan Allah, Rasul Allah yang menerima Al-Quran daripada Jibril dan seterusnya menyampaikan kepada umat manusia. Dan yang kedua ialah untuk menyatakan kesempurnaan isi-isi kandungan yang dikandung oleh Al-Quran kenapa disebutkan tidak ada syak kenapa disebutkan tidak ada keraguan padanya ini adalah firman Allah siapa yang sebut La Raibafih ni Allah sendiri yang sebut Allah sendiri yang sebut bahawa kitab ini tidak ada syak kitab ini tidak ada keraguan. Ni bukan kalam Jibril, ni bukan kalam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah sendiri yang memberitakan bahawa wahyu ini benar-benar asli tulen datang daripada Allah dan mempunyai kesempurnaan dalam isi-isi dan juga kandungan-kandungannya. Baik, Kalaulah dikatakan Al-Quran ini tidak ada syak ataupun tidak ada keraguan Dalam dunia hari ini, zaman moden hari ini Kenapa masih ramai lagi manusia yang tidak mempercayai kepada Al-Quran Bahkan lebih ramai dari sudut jumlah manusia ni Yang tak percaya Al-Quran berbanding yang mempercayai Al-Quran Itu bukan persoalan dia yang menjadi persoalan ialah bila Allah sendiri dah sebut bahawa al-Quran ni tidak ada syak, tidak ada keraguan. Baki lagi sama ada manusia tu sendiri mahu mempercayai kalam Allah tersebut ataupun menafikan kalam Allah tersebut ataupun menolak kalam Allah tersebut atau tidak mahu beriman sekalipun dia sesekali tidak pernah membebankan Allah. Tidak ada sedikit pun kekurangan di sisi Allah. Tapi baki lagi di akhirat kelak dia akan menjadi sumber penyesalan kepada mereka yang menolak kalam tadi. Kalaulah kita atas dunia hari ini bila Allah kata Quran ni betul sungguh benar, sungguh sahih, sungguh tulen, sungguh sama ada kita nak beriman dan percaya padanya atau kita tak nak beriman, Allah tak terbeban dengan hal tersebut. Allah tak sakit kepala ai serabut ni aku ingat semua nak beriman tapi ada juga yang tak mau beriman tak ada benda tu pada Allah yang jadi sesal yang jadi sesat yang jadi terselewing ialah manusia yang menolak menafi dan tidak mahu mempercayai kalam Allah Subhanahu wa taala begitu juga pada syak dan keraguan dalam konteks yang kedua Allah nak habaq bahawa isi-isi dan kandungan al-Quran ini adalah sempurna. Sama sekali tidak ada pertentangan. Sama sekali tidak ada pertelingkahan atau perselisihan di antara satu ayat dengan ayat yang lain. Begitu juga tidak ada perselisihan di antara ayat al-Quran dengan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekiranya dalam konteks pembelajaran Kita menemukan Katalah kita temukan ayat Al-Quran Dan kita baca hadis Nabi Seolah-olah nampak ada perselisihan Ayat cakap macam ni Hadis Nabi cakap macam ni Ayat cakap macam ni Sunnah Nabi sebut macam ni Kita nampak macam ada pertentangan dan perselisihan Jadi nak lebihkan dan dahulukan yang mana Jadi kita kena mengutamakan Al-Quran dan kita meletakkan mungkin ada kelemahan, mungkin ada kekurangan pada hadis tersebut. Bukan kata, oh dah, Nabi ni utusan Allah, mesti kita kena lebih hadis, kita kena condemn ayat Quran. Sebab ada pertentangan dah. Kita kena lebihkan Al-Quran didahulukan, Al-Quran dihadapan. Baik. Hudallil muttaqin. Dan dia adalah sebagai petunjuk ataupun hidayah kepada manusia-manusia yang bertakwa. Baik, kalimah hudan di sini, kalimah hudan kalau kita bahas dari sudut ilmu nahu, dia adalah sebagai isim masdar. Hudan ni isim masdar. Walaupun penggunaan kalimah hudan ini sebagai isim masdar, tetapi yang dikehendaki penggunaannya yang sebenar ialah dalam bentuk isim fa'il Kalau isim fa'il disebut hadin Isim fa'il disebut hadin Kalau demikian Kenapa isim fa'il yang dikehendaki Tetapi yang disebutkan oleh Allah dalam bentuk isim masdar tadi ini adalah untuk memperteguhkan dan memperkuatkan kalimah hadin asal tadi. Hak naknya isim fa'il tapi nak memperkuat dan memperteguhkan isim fa'il tu dia letak jadi isim masdar hudan lil muttaqin contoh macam ni kalau kita nak bagi mudah faham contoh kita sebut dalam bahasa Arab zaidun adilun zaidun adilun ain alif dal lam adilun nak memberitahu bahawa zaid ini adalah seorang yang ha, adil Zaid seorang yang adil. Dalam bahasa Arab ayat ini dianggap sebagai ayat yang biasa-biasa. Dia cuma untuk memberitahu dan memberitakan tentang Zaid kepada orang lain yang mungkin tidak pernah mengenali siapa Zaid ni. Jadi kita sebut Zaidun adilun. Orang tak tahu siapa Zaid, orang tak kenal siapa Zaid. Jadi ayat tadi merupakan ayat biasa untuk kita memperkenalkan Zaid ni kepada orang lain Jadi bila orang dengar perkataan kita Zaid ini seorang yang adil Kenapa ayat biasa? Mungkin dalam banyak hal Zaid ini seorang yang adil Tetapi tidak mungkin sama sekali Zaid ini berlaku adil dalam keseluruhan hidup dia Mungkin ada waktu tertentu, masa tertentu, hal tertentu Zaid tidak bersikap adil bila kita tukar kepada yang lebih kuat contoh kita sebut Zaidun Adlun. Ha beza dah tadi Zaidun Adilun. Zaid seorang yang adil. Zaidun Adlun ha ni isim masdar nak memperteguhkan nak memperkuatkan dia bukan setakat nak menceritakan Zaid tu adil, tapi bila kita sebut Zaidun Adlun, dia dah memaparkan dalam bentuk kres. Bahasa Inggeris kres. Disebut lambang, perlambangan. Bila sebut Zaid, dia adalah lambang seorang yang adil. Bila sebut Zaid, dia adalah tokoh yang adil. Bila sebut Zaid, dia adalah lambang kepribadian seorang yang adil. Lagi kuat nak menceritakan tentang keadilan dia. Ha, begitulah juga dengan hudal lil ni, masdar diletakkan di sini untuk memperkuatkan uh, kalimah hadin yang asal lil muttaqin jadi al-Quran ini akan menjadi petunjuk bagi manusia-manusia yang bertakwa baik poin penting di sini ramai juga yang bertanya kan Kenapakah petunjuk dan hidayah ni nak diberikan lagi oleh Allah kepada manusia yang dah memang bertakwa? Kan ayat ni sebut dia akan jadi petunjuk kepada manusia yang bertakwa. Pasal apa nak bagi lagi petunjuk dan hidayah dah memang dia bertakwa? Kenapa Allah tak bagi petunjuk dan hidayah kepada orang yang masih jahil ke, orang yang masih tak kenal agama ke, orang yang masih tak kenal syariat. Yang ni patutnya diutamakan dan aula Allah nak bagi petunjuk bagi hidayah. Pasal apa lagi nak bagi kepada yang dah uh, duduk di dalam konteks manusia yang bertakwa. Ada perbahasan bahasa oleh sesetengah ulama yang dimaksudkan dalam ayat ini hudan lil muttaqin Al-Muttaqin ini bukanlah merujuk kepada manusia yang sudah matang ataupun sudah sempurna ketakwaan dia. Tidak. Tetapi Muttaqin di sini adalah merujuk kepada manusia yang ingin merasa, ingin tahu, ingin mengenali ataupun ingin duduk di bawah sifat ketakwaan tu. Takwa itu sendiri bukan merujuk kepada manusia yang dah komplit takwa dia, sempurna takwa dia. Tapi Allah nak bagi petunjuk dan hidayah bagi manusia yang nak cari takwa tu. Yang nak kenal takwa, yang nak merasai takwa itu. Ha jadi bila kita kata sebut takwa, takwa ni secara ringkas apa makna dia? Takut kepada Allah dan sentiasa menjaga hukum-hakam agama ataupun syariat. Takut kepada Allah dan sentiasa menjaga hukum-hakam agama dan juga syariat. Di sini menunjukkan bila seseorang itu mencari jalan-jalan ketakwaan kepada Allah, maka Allah akan buka pintu hati dia untuk menerima ketakwaan itu. Kan Quran sebut banyak dah antara untuk kita dapat ketakwaan baru ni tentang berpuasa. Belakang tu mesti sebut bertakwa. Ha, semayang ada takwa amalan-amalan ibadat lain ada takwa tu antara jalan-jalan untuk mencapai ketakwaan kepada Allah jadi siapa yang nak capai ketakwaan kepada Allah ikutilah jalan-jalan tersebut inilah yang dimasukkan lil muttaqin orang yang nak masuk dalam peringkat ketakwaan itu carilah jalan-jalan tersebut maka Allah akan buka pintu hati mereka untuk dimasukkan petunjuk untuk dimasukkan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan kebiasaan hidayah dan petunjuk ini juga adalah merupakan kekuatan bagi orang-orang yang bertakwa itu sendiri. Jadi bagaimana kita nak mengenali manusia yang benar-benar disifatkan bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala? Jadi kita nak kenal bagaimana sifat manusia yang bertakwa di sisi Allah. Sebab bila sebut takwa, dia akan ada dakwaan-dakwaan dan klaim-klaim daripada manusia-manusia tertentu. Bila sebut takwa, oh aku orang bertakwa. Dia tu pun kata aku orang bertakwa. Ha ni orang bertakwa. Dakwaan siapa pun boleh cakap dia orang bertakwa, dia orang baik, dia orang soleh. Tetapi adakah bertepatan dakwaan ataupun klaim yang dia buat dengan sebenarnya apa maksud ketakwaan di sisi Allah Subhanahu wa taala Baik, yang pertama Allah mula menyebutkan allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfikun Okey, Sebelum kita bahas ayat ni, saya nak sebut satu benda. Kita kena tahu dan kita kena faham bahawa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mempunyai dua golongan secara umum. Umat Nabi Muhammad ni ada dua golongan. Golongan yang pertama umat Muhammad Allah sebut dalam ayat yang ketiga. Golongan yang kedua umat Nabi Muhammad Allah sebut dalam ayat yang keempat bagi siapa yang tahu bagi siapa yang perasan insya-Allah akan nampak. Baik, umat pertama yang dimaksudkan ialah satu umat yang tidak mempunyai empat benda. Dia umat Nabi Muhammad tapi tak ada pada umat ni empat benda. Yang kedua, dia juga umat Nabi Muhammad tapi ada padanya empat benda. Empat benda yang ada pada golongan yang kedua tak ada pada golongan yang pertama. Apakah empat benda tersebut? Empat benda tersebut ialah tidak ada nabi padanya. Tidak ada nabi. Yang kedua ialah tidak ada agama padanya. Yang ketiga ialah tidak ada kitab padanya. Dan yang keempat, selalu dinisbahkan tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis. Jadi, sifat golongan umat Nabi Muhammad yang pertama ni ialah tak ada agama. Tak ada... Oh, sorry. Bukan tak ada agama. Mula-mula tadi tak ada apa. Tak ada... Tak ada Nabi, tak ada agama, tak ada kitab. Dan dinis selalu dinisbahkan tak reti baca, tak reti menulis. Ini adalah merujuk kepada orang-orang Arab yang berada di bumi Mekah pada waktu itu yang kita kenali sebagai masyarakat yang um, ummi tak reti baca tak reti menulis memang kalau kita bahas dari satu sudut mereka tidak ada nabi mereka tidak ada nabi. Yang kita tahu pun hubungan terakhir mereka kalau kita naik atas paling last pun ialah hubungan bangsa Arab ni dengan Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Isma Ismail. Lepas pada Nabi Allah Ismail wafat, turunlah manusia sampai kepada Nabi Muhammad. Di celah-celah tu tak akan ada seorang nabi pun yang turun kepada bangsa Arab di Mekah. Jadi inilah yang dimaksudkan nombor satu tidak ada nabi pada mereka. Yang kedua, tidak ada agama. Kerana masyarakat Arab musyrikin di Mekah dia hanya bersandarkan kepada apa? Bersandarkan kepada kefahaman ataupun adat istiadat yang ditinggalkan oleh nenek moyang mereka. Mereka tidak ada satu agama ataupun kepercayaan khusus yang dinisbahkan kepada mereka. Walaupun mereka claim, mereka dakwa, kita ni dulu ikut agama Nabi Ibrahim, ikut agama Nabi Allah Ismail. Tapi dia adalah dakwaan semata-mata. Tetapi telah banyak berlaku penyelewengan terhadap syariat-syariat. Contohlah zaman Nabi Allah Ibrahim memang buat ibadat haji mereka pun buat ibadat haji jadi ibadat haji zaman nabi ibrahim sebagaimana tuntutan yang bersesuaian dengan syariat pada waktu tersebut mari zaman mereka mereka ni boleh pula buat ibadat haji sambil bertawaf dalam keadaan bertelanjang berbogil kemudian menyembah berhala dari sudut kehidupan dan sosial minum arak Kemudian bertenung nasib percaya kepada khurafat percaya kepada benda-benda sial menanam ataupun membunuh anak perempuan hidup-hidup walaupun orang tu dakwa eh tok nenek moyang kami dulu Nabi Ibrahim Nabi Ismail tapi adakah kita boleh membenarkan perbuatan mereka yang jelas bersalahan dengan apa yang diajar oleh Nabi Ibrahim Ha, Nabi Ibrahim buat haji, kami buat haji. Nabi Ibrahim dia tak telanjang, tawah dulu hang yang telanjang. Jadi dakwaan tu terbatal. Memang keturunan kita bukan nak cerita bab keturunan ni memang mereka tu keturunan mungkin Nabi Ibrahim, mungkin Nabi Ismail. Tapi dari sudut ha, minum arak, adakah Nabi Ibrahim minum arak ni ajaran Nabi Ibrahim tu ajaran hang sendiri, hawa nafsu hang sendiri. Tanam anak perempuan hidup-hidup. Nabi Ibrahim ajak dak? Dak juga. Hang dakwa hang keturunan Nabi Allah Ibrahim. Begitu juga dengan bertenung nasib, sial dan sebagainya. Itu hanyalah dakwaan semata-mata. Disebah agama ni tidak ada pada mereka kecuali kepercayaan yang ditinggalkan oleh nenek moyang mereka termasuklah penyembahan berhala. Baik. Yang ketiga, bila kita sebut tadi tak ada nabi, tak ada agama, kemudian tak ada kitab. Memang tidak ada satu kitab pun yang pernah turun kepada bangsa Arab. Tak ada kitab sebab tiga kitab yang Allah turun sebelum ni semua kepada Bani Israel. Kitab Taurat Nabi Musa kepada Bani Israel. Kitab Zabur Nabi Daud kepada Bani Israel. Injil Nabi Isa kepada Bani Israel. Memang mereka tak ada kitab, tak ada panduan. Dan yang keempat, mereka ni sebahagian besar tak reti membaca dan tak reti menulis. Tetapi mereka ada dua kelebihan yang dominan. Pertama ialah mereka mempunyai kefasihan di dalam berbahasa. Tak ada kitab, tak kerti baca, tak kerti menulis. Tapi dari sudut berbahasa, mereka cukup hebat. Sebab itulah setiap tahun diadakan pertandingan di satu pasar yang disebut Pasar Ongkas. Di sinilah dipertandingkan syair-syair di ha, ditandingkan kalau kita ni sebah kita orang Melayu pantun-pantun ke gurindam ke tanding kawan ni mari memperdengarkan dia punya kaum ni mari dia punya ha, kabilah ni mari dia punya suku ni mari dia punya tanding kalau siapa yang menang dinobatkan sebagai pemenang dan nombor satu ada sebahagian daripada syair tu akan digantung dimuallakotkan di dinding-dinding Kaabah ha, ni pemenang tahun ni ni pemenang tahun lepas jadi kalau mereka mari buat haji ke mereka mari tawaf ke mereka akan punya rasa bangga. Bila antara yang digantung tu mewakili contoh suku mereka, bani mereka. Mari ni, wah oh, tengok ni. Ni kampung aku ni menang nombor satu ni tahun 2021 contoh. Ha, dia jadi bangga kepada geng-geng lain hak dok tawaf sekali dengan dia. Jadi hak lain tu akan rasa tercabar dan akan rasa ambil pula penyertaan tahun seterusnya nak lawan nak lawan. Ha tu kehebatan mereka dan yang kedua yang dominan mereka mempunyai pemikiran akal yang cerdas dari sudut hafazan. Ini pun penting sebenarnya untuk dikaitkan dengan penurunan al-Quran sebagai mukjizat Nabi Muhammad. Jadi antara yang jadi mukjizat para nabi ni dia bersesuaian dengan masa dan zaman serta keperluan pada masa itu. Contohlah kita ambil kata mukjizat Nabi Allah Musa. Mukjizat Nabi Allah Musa ni kalau baling tongkat tukar jadi ular. Ha tongkat dia pukul laut terbelah, tongkat dia pukul batu keluar mata air, letak tangan dalam poket keluar bersinar bercahaya katakan. Dan ni bersesuaian dengan konteks dan keperluan masa tu sebab zaman Firaun terkenal dengan ilmu si ilmu sihir. Ilmu sihir lempak tali ha jadi ular. Kawan ni lempak tongkat jadi ular juga. Bersesuaian konteks dia tu. Sesuai dengan zaman sihir. Bila mari zaman Nabi Isa sebagai contoh. Zaman Nabi Isa ni dah kemuncak dan naik tentang ilmu ketobiban. Ataupun kita panggil ilmu perubatan. Doktor-doktor, pakar-pakar ni banyak. Sesuai lah dengan mu'jizat Nabi Musa. Orang yang penyakit sopak, ha, dia sentuh sembuh. Orang yang buta mata, dia sentuh celik mata. Orang yang mati, jadi hidup balik tiup roh pada uh, prototaip kata-kata tanah liat burung ha jadi burung sesuai lah dengan konteks perubatan pada masa tu mari mukjizat al-Quran zaman Nabi Muhammad dia sesuai dengan orang-orang Arab yang memang hebat dan cekap dalam syair-syair ni jadi bila mereka cekap dalam syair-syair ni mereka boleh kenal pasti kalau macam ni ni cara macam ni rangka macam ni ni nama dia syair contohlah ni kalau macam ni nama dia pantun kalau macam ni cara dia baca nama dia gurindam. Jadi dia cakap dia punya hebat dan cekap tu sampai boleh nilai Hanya ni apa, ni apa, ni apa. Tiba-tiba mari Quran, eh bukan ni. Muhammad ni tak reti baca, tak reti nulis. tapi dia punya perkataan ni bukan biasa-biasa ni. Kita ni hak memang dah cekap dah ilmu tentang syair. Ni bukan jenis syair ni. Hak hebat pantun pula contoh. Eh ni bukan jenis pantun ni. Hak hebat gurindam pula ni bukan hebat gurindam ni ha, Jadi mereka rasa tercabar Ni benar-benar wahyu daripada Allah Sehingga mereka kalah terduduk dan tewas Bila Nabi membacakan ayat-ayat Al-Quran kepada mereka Itu ha, contohnya contoh dia Kemudian mereka memahami Al-Quran ini dengan cara mendengarnya saja Nak baca tak boleh memang kitab belum buat Itu ha, antara hubung kait tu sebab tu Allah bagi bangsa Arab ni akal yang cerdas ingatan yang kuat. Jadi mereka hanya mendengar Nabi baca, bila Nabi baca tu mereka boleh faham dengan kefasihan bahasa ada, mereka boleh faham apa yang ingin dimaksudkan dalam ayat dan isi kandungan dia dan mereka boleh hafal dengan mudah. Ah ha, ni, sebab tak ada lagi zaman Nabi ni untuk kita hafal. Kita ni senang hafal, orang dah buat Quran dah, cuba bayangkan masa tu tak ada apa. Orang baca saja. Zalikal kita bulan Roy Bafi Makna pun tak faham Apa lagi nak fai ha, tu contoh tu kita lah Nak buat perbandingan Baik tu umat yang pertama Jadi umat yang pertama ini Allah sebut Allazina yu'minu nabil ghaib Iaitu mereka yang beriman dengan perkara-perkara yang ghaib Ini bab akid Akidah Wa yuqimu Mendirikan salat Tu umurun mus muslihah bak ibadah wa mimma razaqnahum yunfikun dan mereka membahagi-bahagikan rezeki yang di infakkan ataupun rezekikan oleh Allah kepada mereka ni umurun munazimah tengok hari tu kita dah bahaskan jadi Allah bukan Allah ulang balik ni sebab ni ayat yang lebih aula lebih utama daripada yang sebelum ni tapi di sini kita sudah dapat bahas bahawa untuk mencapai antara tingkat ketakwaan kepada Allah kena ada tiga benda ni pertama akidah yang kedua ibadat Ha, disebutkan konteks solat umurun muslihah satu lagi membahagi-bahagikan mengongsikan rezeki yang dikurniakan oleh Allah pada kita dengan orang lain umurun munazimah hubungan adat seorang hamba dengan hamba yang lain tu antara untuk capai makam tak takwa baik kenapa disebutkan untuk golongan yang pertama ni beriman kepada yang gaib bila disebut yang gaib, semua rukun iman tu gaib. Allah itu ra gaib, malaikat itu gaib. Tapi dalam banyak-banyak hak gaib tu ada satu benda saja yang masih duduk dengan kita. Apa dia? Ini saja. Allah kita tak nampak, malaikat kita tak nampak. Nabi dah lama wafat. Al-Quran ada lagi. Hari kiamat kita tak tahu bila nak jadi. Kemudian kodok dan kodar juga jauh daripada ilmu dan pengetahuan kita. Sebenarnya bila kita berbicara mengenai ghaib, bila sebut ghaib ni perbahasan dia luas, besar dan panjang. Ada bila orang sebut ghaib, dia sememangnya kita tak nampak. Dia bukan jenis duduk dalam dimensi yang sama, ruang lingkup yang sama seperti Allah subhanahu wa ta'ala. Kita sebut ghaib. Begitu juga dengan malaikat. Malaikat juga berada pada dimensi yang tersendiri, alam dia. Padahal malaikat roket atik duduk dengan kita hari-hari je kiri kanan. Tapi sebab dia dimensi lain, dia alam lain, kita tak nampak roib juga. Jin, iblis, setan, hari-hari duduk main kat kita. Ha, dia dimensi lain, roib juga. Ada roib yang dinisbahkan dengan sesuatu benda tu dah memang ada, dah memang wujud tapi disebabkan terlampau jauh. Juga disebut ra'id. Contoh nak ambil mudah. Kita duduk di Penang, Kuala Lumpur. Bandaraya Kuala Lumpur ada tak lain ni? Ada. Juga boleh disebutkan ra'id kerana jarak dia tu terlampau jauh. Jadi kita sebut Kuala Lumpur ra'id daripada kita. Bukan kerana dia tak ada. Bukan kerana dia tak wujud sebab jauh. Yang ni boleh sebahkan dengan syurga dan neraka syurga Allah dah buat neraka Allah dah buat tapi kerana alam kita ni terlalu jauh dengan dia tak mampu untuk kita capai kita sebut ghaib begitu juga dengan sesuatu yang akan berlaku di masa depan hal tentang hari kiamat tak tahu bila ghaib juga ataupun kodok dan kodar hak nak jadi kepada kita satu saat lagi satu minit lagi satu hari lagi atau seterusnya juga ghaib daripada kita Begitu juga ghaib juga disebut sesuatu benda yang pernah ada tetapi dia tidak berlaku pada zaman kehidupan kita. Macam nabi, nabi bukan ghaib, sahabat boleh tengok nabi, tapi waktu nabi ada tu dia hidup zaman kita tak? Tak. Jadi kita ni ghaib daripada zaman nabi, sahabat yang sempat tengok, sahabat yang sempat bersalam, sahabat yang sempat cium tangan nabi dan sebagainya, kita tak sempat dah. Bukan kata Nabi tak pernah ada, Nabi tak pernah wujud, tapi zaman masa tu ghaib daripada zaman kita. Tetapi satu-satunya yang ada ialah Al-Quran. Bayangkan kalau semua ghaib, macam mana kita nak tahu tentang berita ghaib yang Allah nak sampaikan? Kalau Al-Quran ni pun tak dibukukan, hilang dalam dada, hilang dalam hafalan Nabi. Nabi dah wafat, Quran pergi sekali dengan Nabi. Sahabat dulu pun hafal Quran mati dalam perang, mati cara biasa. Tapi tak ada sahabat yang kumpulkan Al-Quran jadi kita ni nak tahu macam mana hal-hal gaib yang Allah bagi tahu kepada kita Allah lah, Malaikat lah semua gaib, ha, sudah, tak ada inilah satu-satunya baki yang yang tinggal, yang kita boleh tahu tentang Allah pun di sini kita boleh tahu tentang Malaikat pun di sini, tentang Nabi Muhammad tentang kitab sebelum ni, tentang kodok-kodok, tentang hari kiamat semua di sini, satu-satunya sebab itulah dia jadi petunjuk dia jadi hidayah kepada kita Kenapa dia dinisbahkan dengan golongan yang pertama? Kerana golongan yang pertama ni dia percaya kepada ghaib. Sebab tu bila ditanya kepada Arab kafir musyrikin Mekah, siapa yang menjadikan alam ni? Dia jawab siapa? Dia jawab siapa? Dia akan tetap jawab Allah. Maksudnya pengetahuan tentang Allah sudah ada. Pengetahuan tentang hal ghaib sudah ada. Cuma penyelewengan berlaku dalam pemahaman mereka. Sebab pemahaman tentang Allah tu diselewengkan sebab itulah mereka sanggup dan tergamak mensyirikkan Allah. Sebab tak kenal tak faham Allah dengan cara yang betul. Allah ni esa, Allah ni tunggal. Allah ni tidak boleh dipersekutukan, tidak boleh ditandingi, tidak boleh disamatarafkan. Tapi mereka menjadikan berhala-berhala itu sebagai sembahan selain daripada Allah. Sebagai tempat memohon, berdoa selain daripada Allah. Bukan tak percaya pada Allah, tapi pemahaman pada Allah tu salah. Jadi, dia nak perbetulkan. Percaya kepada gaib yang sebenar. Begitu juga dengan malaikat. Adakah mereka tak percaya malaikat? Mereka? mereka percaya malaikat. Tapi kita baca surah Al-Kahfi Apa pemahaman mereka tentang malaikat Malaikat tu anak-anak perempuan Allah ha, Salah pula Malaikat tetap malaikat lah Hamba Allah Tapi di sisi mereka Malaikat tu anak perempuan Allah Jadi nak perbetulkan benda tu lah Salah juga ha, Okey Baik tu hal-hal yang Raib Wa yuqimuna salah Kemudian mendirikan salat Solat ni kita sebut sebagai wakil ibadah. Sebab apa wakil ibadah? Kerana dia seolah-olah mewakili keseluruhan ibadah kepada Allah. Sempurna solat kita, baik solat kita, soleh solat kita, maka akan sempurna dan solehlah ibadat-ibadat yang lain. Baik, tu umurun musliha. Ringkah-ringkah. Sebab kita faham dah apa itu umurun muslihah. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ dan apa yang direzekikan kepada Allah mereka infakkan ni umurun munazimah hubungan adat seorang hamba dengan hamba yang lain ayat ini khusus menceritakan konteks harta benda maksudnya sekiranya Allah memberikan kelebihan harta kekayaan kemewahan jadi kita kena infakkan kepada saudara yang lain contoh dalam Islam ada konteks sedekah dalam Islam ada kontek infak, dalam Islam ada kontek zakat, dalam Islam ada kontek wakaf. Ni semua adalah bentuk perkongsian ataupun kita panggil uh, uh, memberikan sebahagian daripada harta yang Allah kurniakan kepada kita dengan saudara kita yang lain. Tetapi ulama-ulama juga membahaskan kontek rezeki Allah ni luas, bukan harta saja. Jadi contoh ilmu, ilmu juga rezeki daripada Allah kita kena berkongsi dengan orang lain. Bayangkan setiap orang yang ada ilmu dia kedekut, tak mau kongsi. Ikut dia, dia tak faham, tak faham. Aku dah faham. Ikut dialah, dia tak tahu, aku dah tahu. Ikut dialah, dia tak kenal, aku dah kenal. Kalau semua ambil sikap demikian, apa jadi kepada umat? Umat akan jadi manusia yang jahil, senang diperdayakan, senang diperbodoh-bodohkan kerana ketiadaan ilmu padanya. Jadi antara benda yang Allah rezekikan pada kita ialah ilmu kita kena kongsi dengan orang lain menyebarkan ilmu tersebut. Antara lain yang Allah rezekikan ialah apa oh dia? Tenaga, kekuatan tubuh badan. Mungkin dari sudut ilmu dia tak ada mana, dari sudut harta pun dia tak ada mana tapi Allah bagi tubuh yang sihat, tubuh yang kuat, tubuh yang tough dan sebagainya. Jadi dia akan tawarkan diri. Ha, esok apa? Nak cak nak cak surau lah. Beres. Tenaga banyak. Nak gotong royong ke? Beres tenaga banyak. Nak angkat bata ke? Nak angkat atap ke semua? Dia gunakan tenaga dia untuk berkongsi dengan orang lain. Ada juga yang Allah bagi rezeki ialah akal ataupun idea. Kaya pun tak, gagah pun tak mana, Kemudian ilmu pun tak ada tapi Allah bagi akal yang cerdas bila nak buat sesuatu perancangan nak buat sesuatu benda yang strategik ah dia paling terkedepan saya ada idea kalau kita nak membangunkan surau kita macam ni tapi saya sendiri tak ada duit saya sendiri tak kuat mana tapi saya ada idea macam mana kita nak majukan surau kita macam mana kita nak majukan taman kita macam mana kita nak majukan syarikat kita contoh jadi benda tu perlu dikongsi untuk sesuatu benda yang lebih luas Baik, ayat seterusnya. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa unzila min qablika wa akhirati hum yuqinun. Yang kedua ni umat Nabi Muhammad yang kedua. Hak nombor satu tadi tak ada empat benda. Hak ni ada empat benda. Nabi pun ada dengan mereka Kitab pun ada dengan mereka Agama pun juga dinisbahkan dengan mereka Mereka umat yang reti baca, reti menulis Itu adalah khusus kepada golongan Yahudi dan Nasrani Kita sebut umat Muhammad ni dalam konteks masa dan zaman Bila mari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sama ada yang beriman ke tak beriman Mereka tetap digelar umat Nabi Muhammad Dari sudut konteks masa dan zaman macam juga kafir musyrikin Mekah dia tak ada empat benda. Tapi Yahudi dan Nasrani ada empat benda ni. Pertama Nabi-Nabi. Oh berlambak lah Nabi-Nabi dan Rasul pernah turun pada mereka. Mereka faham tentang syariat. Begitu juga mereka dinisbahkan dengan agama, beragama. Ada peraturan iaitu Yahudi dan satu lagi Nasrani. Mereka juga ada kitab. Tiga buah kitab yang turun pada ni. Mereka dah kenal kitab tu apa. Dan yang keempat, mereka ni umat yang ngerti baca, ngerti menulis. Beza berbanding dengan Arab musyrikin Mekah yang tak ada empat benda ni. Jadi, inilah menunjukkan kehebatan Al-Quran. Dia bukan ajar orang yang tak ada kitab, tak ada nabi. Yang ada kitab, yang ada nabi, dah pun dia ajar untuk duduk sama-sama di bawah bumbung Al-Quran. Sebab itulah ayat ni mari walazina yu'minuna bima unzila ilaika iaitu golongan-golongan yang beriman dengan apa yang diturunkan kepadamu wahai Muhammad. Mereka percaya, mereka beriman dengan apa yang diturunkan kepadamu iaitu al-Quran wa ma unzila min qablik dan yang pernah diturunkan oleh Allah sebelum tu. Jadi sebelum tu tu mereka yang jenis dah memang percaya pada Allah dah. Mereka ni kebanyakan umat yang bertauhid kepada Allah. Umat yang bertauhid kepada Allah kenal Allah, kenal nabi-nabi, kenal malaikat sebagaimana di dalam syariat masing-masing. Dan sebelum ni pun mereka percaya Taurat yang turun pada Nabi Musa, mereka percaya Zabur yang turun pada Nabi Daud, mereka percaya Injil turun pada Nabi Isa. Tapi bila mari kamu Al-Quran diturunkan oleh Allah pada kamu, dia beriman dan dia percaya juga. Sebab ketiga-tiga kitab tersebut sudah memberitakan kedatangan nabi akhir zaman yang bernama Muhammad dengan ciri-ciri dan sifat-sifat tertentu. Bahkan dalam Quran Allah sebut jelas, "Mereka kenal Nabi Muhammad lebih daripada mereka kenal anak-anak depa." -anak kita hari ini kita lebih kenal anak kita berbanding anak orang lain. Kita lebih kenal anak kita daripada kita kenal personaliti atau individu lain. Tapi mereka ni kenal Nabi lebih daripada kenal anak sendiri. Depa tahu sungguh. Tapi ada yang beriman, ada yang tak beriman. Tapi Allah nak habaq di sini yang beriman ni, antara yang beriman ialah ulama Yahudi waktu Rasulullah datang di Madinah ialah Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam, ulama dan pendeta Yahudi yang betul-betul beriman dengan kitab sebelum ni, mari Nabi pun dia beriman dengan Nabi, turun Quran pun dia beriman dengan Quran yang diturunkan pada Nabi. Contoh, ada sahabat-sahabat yang asalnya agama Nasrani seperti Dihiyah Al-Kalb, Suhaib Ar-Rumi. Ini asal Nasrani. Tapi bila mari Nabi, dia percaya dan beriman Muhammad itu adalah utusan Allah dan Quran itu adalah wahyu daripada Allah kepada Nabi. Wa ha. bil akhirati hum yuqinun dan kepada hari akhirat mereka yakin dan percaya. Kenapa dalam kumpulan yang pertama tak disebut wa bil akhirati hum yuqinu? Sebab orang yang ada kitab, mereka tahu adanya tentang hari akhirat, tapi orang yang tak ada kitab. Sebab itulah orang-orang kafir musyrikin Mekah tak percaya mereka mati akan dihidupkan balik. Ah, ha, tengok poin ayat tu. Allah tak sebut benda tu dalam ayat hak sebelum ni. Sebab kumpulan tu tak ada Nabi, kumpulan tu tak ada kitab, kumpulan tu tak ada agama. Untuk kita tahu berita tentang hari akhirat, tidak ada lain kecuali wahyu Allah. Mereka tak pernah turun kitab, tak ada Nabi mari cerita, tak pernah turun wahyu. Sebab tu Nabi kata, kita ni bila mati, ada perhitungan balik amal kita. Ah, ha, takkanlah mati hidup balik. Tu cakap orang jahiliah, orang musyrikin. Sebab tu Allah tak sebut benda tu. Tapi untuk geng yang kedua ni, wabil akhiratihum yukinun. Sebab mereka pernah ada Nabi, ada kitab, ada wahyu, mereka pun percaya adanya hari akhirat. Dan mereka akan dapat dua pahala. Kerana sebelum ni beriman dengan kitab Nabi syariat sebelum ni, mari Nabi Muhammad, mereka beriman lagi. Meneguhkan keimanan mereka melalui tiga versi kitab sebelum ni. Jadi, faham dah sini? Umat Nabi Muhammad tu ada dua. Dua yang beriman lah ni. Yahudi Nasrani pun Allah ajak duk sekali. Kita nisbahkan di sini ialah mereka yang terima dan percaya. Baik. Ula'ika ala hudam min rabbihim wa ula'ika humul muflihun. Mereka inilah yang berada di atas hidayah dan petunjuk daripada Tuhan mereka. Jadi pertama, kita kena ada akidah. Yang kedua, kita kena ada hubungan dengan Allah. Dan yang ketiga, kena ada hubungan sesama manusia. Mereka itulah orang yang mendapat petunjuk daripada Tuhan mereka. Ini adalah merupakan kesinambungan daripada surah yang paling awal. Surah Baqarah, surah yang ke dua. Surah pertama, surah Al-Fatihah. Dalam surah Al-Fatihah itulah kesinambungan cerita tentang ni hak kita duk minta tu. Ihdina siratul mustaqim Ihdina siratul mustaqim Ya Allah hidayahkanlah kami Jalan yang benar, jalan yang betul Hidayahkan kami Kita duk minta, minta, minta ha, Inilah penceritaan Hidayah yang sebenar, hidayah yang betul Jalan yang sebenar, jalan yang betul ha, Allah cerita dalam ayat ni Mereka lah yang berada di atas petunjuk Daripada Tuhan mereka Dan mereka lah digolongkan sebagai manusia yang Muflihun Yang berjaya yang berjaya muflihun kan Allah panggil kita hari hayya alal fa fala hayya alal falah marilah menuju kejayaan tu jadi di sini ulama-ulama menyebutkan untuk mencapai proses ketakwaan yang matang proses ketakwaan yang sebenar antaranya ni yang terakhir saya nak sebut perlu ada empat benda perlu ada empat benda dua benda kena ada dua benda kena tinggal saya sebut hak kena tinggal dulu. Yang pertama untuk capai tahap ketakwaan yang sebenar dan hakiki nombor satu jangan sombong. Kerana sekiranya ada sifat sombong, sifat takwa tidak akan masuk dalam diri kita. Kerana orang yang ada sifat sombong memang susah untuk masuk dan terima kebenaran. Sifat orang sombong macam iblis, Allah suruh sujud Allah suruh sujud tapi dia buat ayat oh, aku dia buat daripada api dia buat daripada tanah dia sombong dia cerita lagi hal lain pasal apa kamu tak mau sujud aku lebih dahulu dijadikan daripada dia tempoh masa aku kamu buat dulu beribu-ibu tahun dia baru buat ya. takkan aku nak sujud kat dia Lepas tu Allah tanya lagi dia claim pula buat ibadat. Aku ni dah hidup berapa berapa ribu tahun dah beribadat. Dia satu ibadat pun tak buat lagi takkan aku nak sujud kat dia. Dari sudut ilmu aku dah berapa banyak ilmu dah dia ilmu apa yang dia ada baru kamu buat. Maksudnya dia sentiasa guna alasan atas kesombongan dia daripada mengikuti perintah Allah. Jadi susah nak masuk. Kalau kita sombong ni susah nak terima kebenaran. Lagi-lagi kita ada sifat tertentu kepada jenis-jenis manusia. Macam kita kata, ni geng aku tu geng orang lain. Sedangkan nasihat ataupun saranan daripada geng orang lain tu betul. Benar. Tapi kerana ada sifat sombong tadi, eh, selalunya geng aku hak betul, geng aku hak benar. Geng tu memang selalu salah pada hak dia cakap tu betul. Tapi sebab sombong tadi kita tu. Sombong dengan menganggap kita sentiasa betul, kita sentiasa benar, maka kita menolak. Menolak takwa susah nak masuk. Sungguh, sahabat. Jadi kita kena terima Mari apa pun siapa yang cakap Benda tu betul, benda tu sungguh, benda tu benar Nak kata apa lagi? Eh tapi dia orang kafir Dia orang kafir pun ada cakap tu sungguh dia cakap tu betul, betul lah Eh dia orang munafik Dia munafik pun dia cakap tu sungguh Kita bukan cakap sifat dia tu Kita cakap benda dia cakap Eh tu orang etis tu tak percaya Tuhan Tapi dia cakap tu fakta, fakta lah Kita salah tetap salah Nombor satu jangan ada sifat sombong yang kedua, Jangan ada sifat menuruti orang lain secara membuta tuli. Jangan ada sifat taklid pada orang lain tanpa usul periksa. Kita sendiri, hidup kita ni kena usaha cari kebenaran. Contohlah ada ustaz mengajar ke, guru mengajar ke. Kita bukan nak takwil atau menyalahkan dia tu. Jadi kita kena cari sendiri usaha kebenaran. Betul dah ustaz cakap aku nak cari, nak memperteguhkan lagi, nak kemah lagi. Ustaz cakap kita kena percaya kepada Allah. Tengok Quran. Oh, betul dah. Ah ha, maksudnya gitu jangan kita buta tuli tanpa usul periksa. Jadi kena ada sifat tu untuk sentiasa mencari kebenaran. Ani ha, kena kena buang eh jangan sombong dan jangan ikut orang buta tuli. Dua hak kena ada apa dia? Dua kena ada ialah sentiasa merasa takut dengan azab dan ancaman daripada Allah apabila kita buat salah dan silap. sebab setiap kesalahan, setiap rasa apa dosa yang kita buat tu ada ancaman, ada azab daripada Allah. Kita kena berasa, eh aku ni buat salah ni. Berasa bersalah tu. Ni aku buat salah eh. Biasa. Kita buat bodoh kesalahan kita. Sedangkan akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kita keliru. Sebenarnya akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kena ada rasa takut dengan ancaman tu. Kalau kita rasa bersalah atau tersilap. Ha, nah, tu sifat orang takwa tu sebab dia berhati-hati dalam hukum dengan syariat. Sebab tu dia beza. Bila sebut takwa ni selalu orang sebut takut kan. Takut ni dia ada istilah lain. Dalam dalam agama dia sebut khauf. Ar-raja, harapan dan khauf. Khauf tu hak takut betul-betul takut. Takwa ni dia lebih kepada dia bukan takut, dia lebih kepada berhati-hati. Takut dia ni tergelincir. Takut dia terseleweng. Dia bukan ni takut macam takut hantu tu dah. Itu <laughs> ha, takwa Beza dengan khauf Khauf tu takut sungguh ya? ha, Khauf Kan kita belajar dalam ilmu tasawuf Al-Rajak wal-khauf Sentiasa berharap kepada Allah Dalam masa yang sama juga Kena ada perasaan takut kepada Allah Ah ha, Khauf tu Tapi takwa ni dia lebih kepada konteks berhati-hati Nak bagi mudah Kalau bukan konteks agama ni Di luar lah Mari orang tu bicara Kalau hang masuk ni dapat RM10,000 Kalau hang bagi kat aku RM2,000 Kita pun eh, hey, Betul ke dia ni ni Selalunya orang kaya ni payah nak kongsi kekayaan dengan orang lain. Ni dia mari nak kongsi pula kaya. Maksudnya kita ada sifat tu. Ha. Okey lah tu. Berhati-hati orang panggil. Tiba-tiba bagi RM10,000. Eh, skamer ni. Contoh cik, cik ni kena pergi ke JPJ sebab ada saman 10 ni belum bayar ni. Kawan tu basikal pun tak ada, kereta pun tak ada, motor pun tak ada. Nampak sangat kan? Eh? Ha? Contoh lah tu kita nak beritahu. Eh, nampak sangat hang nak kencing aku ni. Aku apa kenderaan pun tak ada. Tiba-tiba 10 saman. Ay, mana? Nah, maknanya kita berhati-hati dengan benda tu. Jadi kalau jenis orang dungu, orang boleh diperbodohkan, oh kena sama pula. Aku tak ada apa, aku kena sama. Biarlah, bayarlah nak bagaimana. Oh, bunyi takut ni pegawai JPJ ni padahal eh? orang jahat mana lah. Mari skema kita tak. Contoh. Itu kena ada hati-hati. Dan yang keempat, kena jaga diri. Iaitu kawal hawa nafsu. Sebab nafsu ni, dia nak suruh buat semua benda. Nafsu ni nak suruh buat semua benda Sebab kita ni ada syariat je Kalau ikut nafsu yang sebenar Apa jenis makanan pun kita nak makan Apa jenis minuman pun kita nak minum Apa jenis perempuan pun kita nak Kita nak gomor semua Kita kata sebab lah ni Kita kata Islam bagi makan benda-benda yang halal Benda yang diharuskan Tapi dalam agama syariat menetapkan Babi jangan makan Jadi kita tak makan tu sebab ada panduan syariat Kalau ikut nafsu Babi pun nak makan Ular sawa pun nak makan Anjing pun nak Maksudnya kalau ikut nafsu ni Semua kita nak Arak pun kita nak minum Kalau kata atas dasar nafsu Benda mabuk pun kita nak minum Kita nak tala sebab nak try Tapi sebab agama kata tak boleh Agama kata jangan Agama kata haram Tak ha, Kawal nafsu kita Agama kata kita dengan isteri kita Atau perempuan yang halal saja Kalau boleh semua perempuan nak ha, Kalau kita bahasa kasar sikit nak tiba semua ha, kalau ikut nafsu kan, ikut nafsu bini orang ke bini siapa ke. Tapi agama halang. Ha ni tak boleh. Dia akan jadi berkhalwat, dia akan jadi berzina, dia akan jadi rogol. Kalau pecahkan benteng-benteng tadi. Ha itulah contoh kita nak tahu manusia yang bertakwa dan manusia yang diistilahkan kejayaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya berhenti di sini dulu. Mudah-mudahan kita akan sama-sama dapat man manfaat dan faedah daripada Uh, huraian yang ringkas tadi apa yang baik datang daripada Allah yang selalu tersilap tersalah tu tak ada orang lain lah datang daripada diri saya sendiri wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka ta'lam anna hadhihi al-quluba qad ishtama'at 'ala mahabbatik والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوسق اللهم رابطتها وأدم ودها وحدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمدها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين